Seorang warga emas berusia 66 tahun maut selepas dilanggar sebuah lori di persimpangan lampu isyarat Kelab Golf Diraja Jalan Sultan Azlan Shah, Ipoh. Dipercayai sebelum kejadian, pemandu lori berkenaan bertengkar dengan warga emas berkenaan. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Muhammad Ali Tambi dalam satu kenyataan menjelaskan mangsa disahkan meninggal dunia pada pukul 7.40 malam tadi oleh petugas perubatan Hospital Raja Permaisuri Bainun. Pemandu lori berusia 32 tahun ditahan untuk siasatan lanjut. Menurut polis, pemandu lori telah membuat laporan di Balai Polis Sungai Senam menyatakan ketika dia memandu lori muatan 3 tan, sebuah kereta dipercayai dipandu mangsa memotong kenderaannya. Ketika suspek memberhentikan lori, mangsa keluar membawa sebatang kayu dan memukul cermin kiri lori sebelum beralih ke bahagian pemandu. Takut dengan tindakan mangsa, suspek memecut lori dari lokasi kejadian. Berdasarkan keterangan saksi, mangsa dipercayai terjatuh dan digilis lori berkenaan namun tidak disedari pemandunya. Ia berdasarkan siasatan polis mendapati terdapat kesan kecederaan akibat terkena tayar pada badan mangsa. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan.